Bapa mertua saya umurnya 85 tahun. Setelah jumpa doktor, doktor katakan pada bapa mertua mu itu ada kanser paru-paru, sudah stage 4. Stage 4. Maknanya dah teruk. kata yang bertanya sampai saat ini kami belum maklumkan penyakit tersebut kepada bapa mertua Pak Ustaz apa yang saya dan ahli keluarga boleh lakukan untuk bantu beliau dalam menghadapi perkara ini dan siapakah yang sewajarnya memaklumkan akan sakit yang beliau alami itu Ada dua pertanyaan. Ustaz dulu, ustaz jawab dulu pertanyaan yang kedua. Siapa yang patut memberitahu? Yang paling tepat untuk memberitahu adalah orang yang memeriksa beliau, iaitu doktor pakar berkenaan. Sebab apabila beliau yang kena kanser bertanya Doktor boleh jawab sebabnya ini, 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 ini Menantu anak beritahu boleh juga Tapi bila ditanya siapakah yang lebih sesuai untuk memberitahu kepada bapa mertua Ialah doktor pakar yang memeriksanya Itu bermakna dia mendapat berita yang sahih kerana doktor yang memeriksanya. Tapi kalau anak ingin memberitahu juga boleh. Tapi bila ditanya barangkali kita sangat terbatas ilmu kita untuk menjawab. Itu satu. Pertanyaan yang satu lagi, Pak Ustaz. Apa yang kami patut buat? Hadirin dan hadirat. Nabi SAW bersabda, Tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan, kecuali diturunkan juga bersamanya obat. Penawar. Maknanya pada semua penyakit ada penawarnya. Illa kecuali penyakit mati atau tua itu yang tak boleh kita obat tua tua innalillah tua lanjut usia innalillah yang itu tidak ada obatnya sebab semua kita mesti mati berdasarkan hadis tersebut tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan ke dunia Melainkan Allah turunkan bersamanya obat Nah Bagi umat Islam Obat yang paling utama adalah Al-Quran sebabnya Al-Quran dipanggil dengan syifa Sebagaimana firman Allah ayat 62 surat Al-Isra' wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin tidaklah kami turunkan dari al-quran itu kecuali dia adalah syifa penawar obat bagi orang-orang yang beriman al-quran Dengan kata lain, kita dicipta oleh Allah. Allah dah sebut Kita kadang-kadang sakit Hendaklah dirawat Allah juga memberitahu Quran itu syifa Ini dikuatkan oleh sabda Nabi SAW Ketika beliau ditanya oleh seseorang Kami baru balik dari padang pasir di kawasan itu ada yang sakit. Minta tolong pada kami, lalu kami baca surat Al-Fatihah padanya. Setelah itu, sakitnya sembuh. Dan sebagai hadiah, dibaginya beberapa ekor kambing kepada kami. Kami ingin tanya, Ya Rasulullah, bolehkah merawat pesakit dengan ayat Quran, antara lain surat Al-Fatihah? Kata Nabi Sayang betul Aku tidak bersama kamu Kalau tidak aku juga dapat bahagian kambing Tak ada sedikit pun larangan dari Nabi Membaca surat Al-Fatihah kepada pesakit Ini belum lagi kita bahas Ada enam macam ayat-ayat syifa Satu di antaranya Surat Al-Isra Ayat 82 Hadirin dan hadirat Rahimahkumullah Untuk itu Ustaz ingin perkenalkan Buku Ustaz Rawatlah diri anda dengan Al-Quran yang Ustaz terjemahkan. Ini bukan karangan Ustaz, tapi Ustaz sebagai penterjemah. Buku asalnya berjudul Alij Nafsak Bil Quran. Alij Nafsak Bil Al Quran. Rawatlah diri anda dengan Al Quran. Pada bahagian yang ke sembilan, bab yang ke sembilan, yaitu bab kanser ada 22 jenis ayat-ayat Quran kita bacakan pada air dan minyak sama ada air itu untuk diminum atau air itu untuk kita mandi kemudian minyak zaitun pula yang kita baca itu kita oles pada bahagian yang sakit dengan membaca doanya lengkap dalam buku ini dari muka surat 97 sampai muka surat yang terakhir iaitu 108 lebih kurang 9 maaf 97 108 11 ayat Sebelas uh, muka surat 22 macam ayat Al-Quran baca Pada air Air itu Boleh diminum Kalau itu banyak Kita boleh mandi Membilas terakhir Minyak zaitun pula yang telah kita baca Oles pada bahagian Cancer Kemudian kita bacakan doa Antara lain Azhibil ba'sa rabban nas isfi anta syafi la syifaa illa syifaa'uk syifaa'un la yu'adiru saqama. Sila baca buku ini dari muka surat 97 hingga 108.